Okay. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tengah hari, happy lunch. Yang mana tengah-tengah makan, yang tengah makan tengah hari, happy lunch Syifa ucapkan. Jom sambil-sambil makan tu, you all join kita punya live petang ni. Okay. Okay, so untuk petang ni, kita nak buat macam semalam tau. Kita nak buat macam semalam, semalam seronok kan? Okay, so untuk petang ni kita pun ada 99 view. Kita akan bagi Abai Alfa secara percuma. Untuk petang ni, hari ni adalah hari terakhir offer 11 hari bulan 11. So Syifa nak ajak you all yang belum pernah pakai Friend Silbab, jom grab offer hari ni. Jom sama-sama grab offer hari ni sebab kita nak bagi kepada anda tawaran yang sangat istimewa. Untuk hari ni adalah hari yang terakhir. So kita nak bagi free postage. Okay. Untuk semua Friend Silbab, kita nak bagi kepada anda free postage untuk hari ni sahaja. Untuk petang ni sahaja, okay? Hari ni. Ya, sebabkan hari ni adalah hari last day offer. So, kita nak bagi offer gila-gila. Kau-kau punya. Okay. So, sebab Syifa pun nak you all semua dapat pakai, dapat merasa pakai Friend Silbab daripada Ashifa. So, kita ada Abaya Alfa. Kita ada Friend Silbab Sport. Kita ada Friend Silbab Naila. Kita ada Friend Silbab Atilia juga. Okay. Jom Syifa nak tegur dulu. Siapa yang ada kat dalam ni eh? Okay. Okay, sekejap. Kita ada Ellie Mariana. Hai Ellie Mariana, terima kasih. Okay, jemput untuk share. Jemput untuk share. Hai Nur Azlina, Trusted Dropship Ashifa. Waalaikumsalam. Okay, waalaikumsalam Ina Azlina. Hai Nadia Rasali. Okay, waalaikumsalam. Okay, jemput masuk dulu. Jemput masuk dulu. Cukup 100 view. Kita nak bagi Abaya free secara percuma. Untuk hari ni, kita ada offer yang sangat menarik untuk anda. Khas kepada yang grab hari ni sahaja. Sebab ini hari ni adalah hari terakhir. 11 hari bulan 11. Syifa nak bagi semua percuma penghantaran. Okey, percuma penghantaran untuk hari ini. Semua Abaya Alfa, Friend Silbab. So kalau anda tak nak terlepas, wajib grab hari ini, lock dekat bahagian komen. Okey, kita punya cara ialah you all just lock je dekat bahagian komen. Kita ada dua jenis penghantaran. Yang pertama ialah menggunakan pos laju atau JNT. Yang ni melalui online transfer. Yang kedua adalah kita buat COD. Cash on delivery, barang sampai baru bayar. Okay, jemput untuk masuk dulu. Jemput masuk dulu, kemudian share. Biar dekat nama you all tu ada perkataan sharer. Okay, biar ada perkataan sharer. Maksudnya bila sharer tu, anda adalah orang yang memang betul-betul share. So kita nak bagi hadiah Abaya free ni untuk orang yang ada perkataan sharer dekat atas tu. Okay, ada perkataan sharer. So kalau belum dapat perkataan sharer tu, teruskan share banyak-banyak. Okay, teruskan share banyak-banyak. Jemput kawan-kawan, tag kawan-kawan you all dekat bahagian komen ni. Okay, so untuk hari ni kita nak bagi kepada anda percuma penghantaran untuk semua item Ashifa sempena 11 hari bulan 11. Yang berminat nak grab offer, you all just log dekat bahagian komen. So untuk petang ni, untuk tengah hari ni, untuk sesi tengah hari ni, kita nak review untuk Friend Silbab Classic. Okay, Friend Silbab Classic, Friend Silbab Classic dan juga Friend Silbab Naila Tutun. Okay, so kalau anda tak nak terlepas, so kena stay dalam ni. Teruskan like, teruskan komen. Cukup 100 view, kita akan bagi Abaya percuma. Semalam kita ada beberapa nama yang kita pick. Sebab semalam kita baru first time reach 100 lebih. So macam Syifa pun macam kalut-kalut, tak reti lagi kan. So hari ni kita dah susun strategi. So you all bantu Syifa untuk share kan. Dan kita sebenarnya bila kita share tu, bukan kita niat kita nak hadiah semata-mata. Okay, kita share tu sebab kita nak sebarkan ada pakaian yang betul-betul boleh menutup aurat sempurna dekat Syifa. So kita nak yang tu main point dia. Sebab bila kita niat tu kerana Allah, insya-Allah Allah bagi pahala dekat kita.
Bila kita buat share, kita sebarkan kebaikan, sebarkan pakaian patuh syar'i, insyaAllah dekat situ pun kita akan dapat pahala juga. So, sangat penting tentang niat. Nawai itu adalah benda yang sangat penting. Kalau kita niat untuk Allah, untuk kita sebarkan kebaikan, kita nak orang lain pun tutup aurat dengan sempurna, kita nak orang lain pun bertatih, maksudnya melatih diri dia untuk perlahan-lahan berubah kerana Allah. Mungkin dia tak grab lagi hari ni, tapi dia perlahan-lahan hati dia rasa macam tertarik dengan pakaian Islam, tertarik nak tutup aurat dengan lebih baik, macam tu. Sebab kalau ada circle, kalau ada dorongan, kalau ada sokongan, seseorang tu nak berubah lagi cepat, lagi kuat. Dekat sini kita ada Eli Mariana, dah share dah dekat situ. Tahniah. Hai Anin Aziz, Rohana, Muhammad Som. Yang belum share ni, pastikan you all ada perkataan share dekat atas tu. Okay, so untuk petang ni, kita akan share dulu berapa harga yang kita nak bagi kepada anda. So, ini adalah harga untuk petang ni. Satu pasang RM93 dan kami beri kepada anda percuma penghantaran. Untuk hari ni sahaja. Hari ni adalah hari yang terakhir untuk anda berpeluang grab offer 11 hari bulan 11. Okey, dua pasang ialah RM267, lima pasang RM435. Semua ni adalah percuma penghantaran khas untuk anda sempena hari terakhir 11 hari bulan 11. Anda boleh lock dan juga boleh terus grab mana-mana sahaja koleksi yang anda berminat. Okey, cara dia, kalau tak ada duit lagi, tak ada masalah sebab kita ada cash on delivery by COD. COD by Ninja Van. Cash on delivery ni macam mana? Postman hantar barang baru you all bayar. Dia bukan hari ni kita order, hari ni terus sampai. Tak, sebab kita guna perkhidmatan Ninja Van. Ninja Van ni seumpama juga macam pos laju. Cumanya kita tak perlu bayar. Kalau pos laju JNT biasanya kita kena bayar dulu kan. So yang ni anda tak perlu bayar dulu, tunggu je kat rumah, barang sampai baru bayar. Biasanya dia ambil masa 3 ke 4 hari. Kadang-kadang sekarang ni COVID kan, pandemic COVID-19. So dia ambil masa lama sikit, dalam 4 ke 5 hari. So masa tu you all sempat lagi nak kumpul duit, betul tak? Sempat lagi. Okey, yang belum masuk, jemput masuk. Raja Nur Lidayu, alhamdulillah dah nampak tu. Dah ada perkataan share. Okey, ML Dayin, Azlina Muhammad Nur, top fan. Biar perkataan dapat share dekat situ. Dan share puan ke grup-grup. Terima kasih. Hai Nur Ain Hamzah, waalaikumsalam. Saya baru masuk dan share. Thank you, dah dapat share dah. Okey, thank you. Okay, so ini adalah harga untuk hari ini. Cukup 100 view, kita akan bagi free abaya kepada anda secara percuma sahaja. Okay, untuk yang bertuah. So ini adalah harga untuk hari ini. Yang berminat, anda terus boleh lock dekat bahagian komen. Okay, terus lock dekat bahagian komen untuk warna-warna yang anda minat. Contohlah, anda dah tengok lama dah Syifa buat live, dah tahu dah warna apa yang you all nak. Just lock je, jangan tunggu Syifa review pun tak apa, tak ada masalah. Okay, sekejap lah. Okay, jom kita mulakan. Okay, so kita nak share dulu warna yang pertama. Okay, hari ni Syifa lupa, Syifa nak share. Hari ni Syifa pakai French Silbab Classic warna lilac. Okay, sebelum ni ramai yang tertanya-tanya warna lilac tu macam mana? Warna lilac tu macam mana? Okay, so ini warna lilac yang Syifa pakai. Lilac ni warna dia macam purple, macam pink.
Tapi warna dia soft je. So kalau anda berminat dengan warna lilac ni pun, boleh terus lock dekat bahagian komen. Okay, so warna yang Syifah pakai ni adalah warna lilac. Okay, seterusnya kita nak share warna-warna yang available untuk France Sebab Classic 2.0 ni. Dia ada render dekat bahagian bawah. Dia ada render dekat bahagian bawah. Pen. Okay. Yang berminat anda boleh terus lock dekat bahagian komen dan share. Thank you, thank you. Thank you. Yang dah share tu terima kasih banyak. Moga ada pahala yang mengalir untuk anda. Okay. So Syifah nak share yang pertama ialah warna nude brown. Okay, warna yang Syifah tengah pegang sekarang ni ialah warna nude brown. So ini dia punya bahagian getah pinggang. Nampak tak getah pinggang dia sangat kemas, sangat cantik jahitan dia. Yang ni sangat sesuai untuk orang yang kurus, orang yang berisi. Tak ada masalah. Sebab getah dia ni kita buat fully getah. So memang sangat sesuai untuk anda jika anda nak pakai France Silver Classic, nak tutup aurat sempurna. Memang sangat sesuai. Dia free size, satu size sahaja. Boleh pakai daripada 35 kilo sehingga 90 kilo itu selesa. Okay, sampai 90 kilo tu selesa. Okay, tak ada masalah insyaAllah. Okay, so Syifah nak share. Okay, yang ni ialah warna nude brown. So macam mana cara nak pakai dia? So nak pakai dia memang sangat mudah. Anda hanya terbalikkan dahulu French Silver Classic 2.0 ni. Okay, ini dia punya bahagian awning. Bahagian awning ni sama macam Syifah pakai. Dia adalah bahagian tudung. So kalau kita nak pakai ni, Syifah kena bulatkan dulu supaya dia tak, bila kita pakai dia okey. Okay, so Syifah bulatkan yang ni. Teruskan share tau, sebab cukup 100 view kita nak bagi abaya secara percuma. Okay, so ini bahagian belakang yang kita dah terbalikkan. Kemudian you all just letak je dekat bahagian kepala macam ni. Okay, perasan tak bila kita letak dekat atas bahagian kepala ni, dia punya awning terus terbentuk elok. Lipat sikit, kemudian ikat letak bawah dagu. Okay. Nampak tak awning dia memang senang sangat nak bentuk. Kemudian next step macam mana anda nak buat ialah anda tarikkan satu lapis sahaja, bawa pergi depan. Okay, satu lapis bawa pergi depan. Okay, letak je dekat bahagian dagu macam ni. Kalau tak nak pakai niqab. Kat dekat atas kepala, masukkan bahagian tangan. Okay, masukkan bahagian tangan. Bahagian tangan ni dia akan, memang dia akan terus fit dekat bahagian tangan je. Dia akan terus fit dekat bahagian tangan. Kalau kita angkat tangan macam ni pun, dia stay lagi dekat situ. Dia sangat-sangat menjaga aurat kita. Dan abaya alfa ni dia memang besar. Kau nampak dekat sini, dekat bawah ketiak Syifah ni masih lagi ada ruang. Kenapa? Sebab potongan dia memang besar, memang lebar. Tujuan dia apa? Tujuan dia untuk tutup aurat dengan lebih sempurna. Kalau nak pakai niqab, just letak je dekat bahagian muka macam ni. Senang. Nak pakai niqab senang, tak nak pakai niqab pun senang. Tak ada masalah. You all tak perlu nak letak peniti, tak perlu nak pakai brush, tak perlu nak pakai kerongsang. Okay, memang sangat senang, memang sangat simple step dia. Okay, sekarang ni kita dah ada 42 viewer. 42 viewer, sikit lagi nak 100 view. You all terus boleh share. Okay, terus share je. Syifah, Francis sebab saya dah sampai Sabah, tak sabar nak ambil esok kat pos laju. Alhamdulillah, dah sampai dah. Assalamualaikum Syifah, baru online. Hai Zati Hanani, terima kasih tau. Minta masuk dan minta share. Biar ada perkataan share dekat bahagian atas tu. Hai Agus lamanya. Okay, terima kasih Kak Lina, tolong tag. Okay, so ini adalah French Jilbab Classic warna nude brown. So kalau anda berminat dengan warna nude brown ni, terus sahaja lock dekat bahagian komen, sebab hari ni kita nak bagi harga sangat special dan kita nak bagi lagi kepada anda percuma penghantaran. Okay, percuma penghantaran untuk hari ni sahaja, sebab hari ni adalah last offer. So macam mana Syifah nak sebagai tanda Syifah nak support you all, nak menghargai anda
Okey. So Syifa bagi lagi kepada anda percuma penghantaran untuk hari ini sahaja. Okey, satu helai RM93. Harga asal dia ialah RM169, 3 helai RM267, 5 helai RM435. Memang sangat-sangat berbaloi harga ni. Sangat-sangat berbaloi. Sangat jimat kalau anda ambil combo 5. Terus ambil combo 5, memang sangat jimat. Okey, RM435 sahaja kalau 5. 5 helai, 5 pasang daripada kain sampai ke baju, top. Dapat dua pieces, bahagian top dan juga bahagian kain. Macam sekarang Syifa tengah pakai ialah bahagian dia punya baju lah. So anda dapat dua, bahagian kain dapat, bahagian top pun dapat. Harga dia cuma RM93 sahaja kalau anda beli satu. Kalau nak jimat anda ambil 5, RM435, memang sangat jimat. Yang berminat terus lock dekat bahagian komen. Untuk yang lock pertama kali ni, Syifa ada hadiah istimewa juga untuk anda. Hadiah tu surprise tau. Dapat ni baru dapat. Syifa post baru tahu apa hadiah istimewa dia. Okay, so kalau anda nak jadi orang yang pertama lock, kemudian anda nak dapat free postage, nak dapat hadiah misteri lagi, terus lock dekat bahagian komen. Okay, terus lock dekat bahagian komen. So Syifa tengah pakai ialah French Silver Warna Nude Brown. Dia adalah French Silver Classic. Dekat bahagian tangan dia ni, dia ada getah-getah dekat sini. Kalau you all nak Syifa bangun pun boleh, Syifa bangun je, tak ada masalah. Okay, kot-kot macam dah dah clear macam ni pun okay je, tak ada masalah. Okay, so Syifa nak pergi kepada warna yang seterusnya. Kita ada warna apa? Okay, so Syifa nak share warna yang seterusnya. So kita dah review dua colour. Satu warna yang Syifa dah pakai tadi, warna lilac. Yang kedua ialah warna nude brown yang Syifa tengah pakai sekarang. Yang berminat anda terus boleh lock dekat bahagian komen. Terus lock sebab orang yang pertama lock Syifa nak bagi hadiah istimewa hari ni. Hi Lina Rosie. Teacher Lina. Hi Teacher Lina. Okey. So Syifa nak share lagi warna-warna yang available untuk French Silver Classic. Kita baru je bermula. So anda stay. Jangan keluar, siapa keluar rugi. Sebab kita nak bagi hadiah yang bertuah. Kepada yang bertuah, kita nak bagi hadiah yang istimewa hari ini, iaitu French Abaya Alpha bila cukup 100 view. Mungkin anda orang yang bertuah. Siapa tahu kan, betul tak? Okay, so kita akan start dulu dengan kita akan start warna yang seterusnya ialah warna mulberry. So warna mulberry ni dia adalah kategori warna purple pink juga. Kalau you all boleh nampak dekat sini, yang Syifa pakai ni kita namakan dia adalah lilac. Okay, yang ni adalah lilac, yang ni adalah mulberry. Dia adalah dua tona yang berbeza. Satu tona lembut, satu tona terang. Warna terang, okay, warna pekat. Dua-dua ni adalah purple pink. Cuma yang ni ialah purple pink cahaya, yang ni purple pink terang. Kalau you all suka dua-dua colour ni, terus grab, okay? Terus lock sahaja dekat bahagian komen. Sebab yang pertama lock tu, Syifa nak bagi hadiah misteri dan juga percuma penghantaran. Free Abaya Alpha ke Syifa? Bangun nak tengok, nak tengok belakang juga. Nak tengok belakang juga. Okay, boleh. Okay, sekejap. Kalau nak tengok belakang, kita kena berdiri sikit lah. Macam ni. Ni ialah dia punya bahagian sisi belakang. Bahagian belakang. Yang ni dia punya bahagian depan. Okay, so French Silver klasik daripada Syifa ni, dia memang free size. Dia boleh fit sehingga anda berat 90 kilo. Untuk 90 kilo, orang yang 90 kilo tu bila pakai dia akan rasa selesa. Dia akan rasa selesa. Untuk orang yang 100 lebih tu, dia akan ketat dekat bahagian kain. Dekat bahagian baju still lagi okey. Dekat kaf tangan pun okey, insya-Allah tak ada masalah. Okey, so yang Syifa tengah pakai sekarang ni adalah warna lilac. Warna lilac. Free Abaya Alpha ke? Ya, free Abaya Alpha bila cukup 100 view. Sekarang 37 view. So anda bantu Syifa untuk sharekan video live ni sehingga anda dapat sharer. Dekat atas tu dapat sharer. Okay? Puan, French Silver boleh beli juga ke happy hour sekarang? Boleh, tak ada masalah. Boleh, cumanya French Silver Spot tu malam ni kita review. Sebab dekat butik ni tak ada. Syifa tak tak bawa dia ke hulu ke hilir lah. Yang kat rumah tu stay kat rumah je. Malam ni kita akan buat. Kain French Silver sama lebar tak dengan seluar? Tak sama lebar. Okay, Nur Fatihah. Untuk
plus size 100 kilo ke atas, dia tak sesuai pakai Francis Bud Classic. Kalau nak pakai Francis Bud Classic juga boleh untuk bahagian top, cuma bahagian kain tu anda pakai kain sendiri. Untuk bahagian kain tu boleh pakai kain sendiri. Hai Mashita Mas, waalaikumsalam Puan Syifa. Okey, cukup 100 view, kita akan bagi abaya alfa secara percuma. Pastikan nama you all tu ada perkataan sharer. Sebab sharer tu Facebook yang detect, maksudnya anda memang share. Anda memang share, dia akan keluar perkataan sharer tu. Sebab kita tak nak salah pilih orang, okay? Zaimah, okay tak? Nampak tak? Okay, yang ni bahagian sisi, bahagian belakang. Bahagian belakang. Okay. Okay, so kita nak pergi kepada warna yang seterusnya. Dia jangan risau tau, walaupun you all dekat bahagian belakang, still lagi tak nampak bentuk badan. Dia memang tak nampak bentuk badan. Kalau gemuk ke, kalau kurus ke, dia still lagi, bila kita pakai tu, dia tak nampak bentuk badan kita. Okay, tak ada masalah. Sangat best pakai abaya Francis Bud Classic ni. Memang sangat awesome, okay? Harga dia RM93.1, harga asal ialah RM169. Kalau 3, RM267. Kalau 5, RM435. Untuk hari ni, siapa yang first fast lock, orang yang pertama, Syifa nak bagi hadiah misteri dekat anda. Okay, siapa nak tahu hadiah misteri tu, dia kena jadi first lock dulu. Dia kena jadi orang yang pertama dulu lock, fast lock, fast lock. Fast lock ni maksudnya lock cepat-cepat. First lock maksudnya orang yang lock pertama kali. Okay, boleh? Jom. Kita nak share lagi warna mulberry. Warna mulberry tadi, okay? So, ini adalah warna mulberry. Sama, tonal dia sama. Cuma yang ni cair, yang ni pekat. Okay. So, terbalikkan dulu. Cara pakai dia, you all just terbalikkan dahulu. Okay. Letakkan dekat atas bahagian kepala. Okey. Kemudian ikat je dekat bawah dagu. Okey. Letak dekat bahagian muka. Kalau rasa longgar, terus je kemaskan dekat bahagian dagu tu. Masukkan bahagian tangan. Okey, masukkan bahagian tangan. Dah siap. Okey, sangat mudah. So, ini dia punya bahagian kain. Bahagian kain. Bahagian kain ni dia ada tali untuk you all senang gantung. So, ini bahagian tali dia. So, dia adalah full getah. Memang full getah. Bahagian kain dia, dia ada renda. Okey, dia ada renda dekat sini. Sama juga dengan kain yang Syifa pakai ni. Yang Syifa tengah pakai sekarang pun sama je. Okay. Yang berminat anda terus boleh lock dekat bahagian komen. Warna ni ialah warna mulberry. Warna mulberry. Okay. Baru masuk cantiknya warna lilac tu. Warna lilac tu memang sangat cantik. Okay. Puan Syifa, yang puan pakai pudah tu warna lain. Ya, yeah, yang tu pudah lain. Yang ni pudah lain. Sebab kita nak tunjuk perbezaan colour. Kalau kita pakai warna sama, nanti you all tak nampak perbezaan colour dia. Okay. So, yang Syifa tengah pakai sekarang ni ialah warna warna mulberry. So, yang berminat untuk dapatkan warna mulberry ni, you all boleh terus lock dekat bahagian komen. Untuk hari ni, 93, kita bagi kepada anda percuma penghantaran. Kalau anda ambil 3, 267 percuma penghantaran juga. 5, kalau 5, 435 percuma penghantaran untuk anda. Okay. So, yang Syifa tengah pakai sekarang ini warna mulberry. Yang berminat, terus lock dekat bahagian komen. Okey, sekarang ni 38. Okey, 38. Cukup 100 view. Kita nak bagi abaya alfa secara percuma. Okey, yang ni ialah pandangan sisi belakang. Pandangan sisi belakang. Kalau yang nak tengok Syifa pakai dekat belakang ni, you all boleh tengok dekat sini. Dia tak nampak bentuk badan langsung. Tak nampak bentuk badan langsung. Dan bila berangin kan, dia nampak flowly je jatuh. Flowly jatuh je. Okey, alhamdulillah memang tak nampak aurat. So kalau you all nak pakai untuk jadikan telekung pun boleh, tak ada masalah. Okey, so next dah kita boleh dah tukar color ke? Dah boleh check harga. RM193. Kalau 3 267, kalau 5 lagi jimat 435. 435. Okey.
Satu helai RM93. Percuma penghantaran tau hari ini. Percuma penghantaran untuk anda. Okey, 93. Tiga helai. Lima helai RM435 sahaja untuk empat helai. Dia dapat sekali dengan bahagian kain. 435. Yang berminat boleh tekan link WhatsApp tu. /. Okay. Thank you Rahaf. Okay, dah nampak dah keluar dah perkataan sharer. Okay. Syifa dah reply untuk bondanya Helda. Tak sabar nak tunggu Abang Ninja sampai hantar friend seal bab. Allah, comel. Nanti dah sampai nanti. Jangan lupa untuk OOTD dan share feedback. Okay, so next colour kita nak share warna yang seterusnya ialah warna apa eh? Syifa teka, Syifa nak share warna apa. Okay, teruskan like. Cukup 100 view. Kita nak bagi percuma abaya Alfa. Okay. Dia dapat dua tau. Walaupun harga dia RM93, harga asal dia RM169, anda bukan dapat top saja, anda dapat satu set. Bahagian top dapat, bahagian kain pun dapat. Dapat dia satu set. Bukan dapat satu-satu. Okay, so yang ni kita nak share ialah warna baby blue. Okay, yang ni warna baby blue, sangat cantik colour dia. Yang berminat warna-warna lembut, warna-warna pastel, anda boleh dapatkan French Silbab Classic warna baby blue ni. Baby blue ni memang sangat lawa, memang sangat cantik. Warna dia lembut je. So, kalau anda suka dengan warna baby blue, anda boleh terus lock dekat bahagian komen. Boleh pakai nak buat pergi jalan-jalan, nak jadikan telekung. Sekarang ni kalau you all keluar nak solat, dekat surau dia tak ada telekung. Dia tak sediakan telekung. Okay, so nak solat kena pakai tudung sendiri. Kena pakai telekung sendiri. Kalau lupa nak bawa telekung, macam mana nak solat kalau kita pakai pakaian yang tidak patut syar'i? Okay, sebab itulah Syifa nak ajak anda semua untuk belajar tutup aurat sempurna dengan French Silbab Ashifa dan juga dengan Abaya Alfa. Sebab dia memang memudahkan. Di samping aurat kita terjaga dengan lebih baik. Okay, terjaga dengan lebih baik. Kita juga, okay, nak solat senang. Okay, tak perlu nak pakai telekung. Pakai, cukup saja pakai Abaya Alfa, pakai French Silbab Classic, pakai tudung, tutup aurat sempurna, dah boleh solat. Okay, sebab solat ni 5 waktu. Setiap masa kita nak kena solat kan? Sebab dia 5 waktu, 5 kali kita solat sehari. Sebab itulah kita kena selalu pastikan diri kita tutup aurat dengan sempurna. Yang berminat boleh terus lock dekat bahagian komen. Hai Mersum Romi. Waalaikumsalam. Okay. Share live ni dekat Agus selamanya. Thank you, thank you. Kena share. Kena share kod. Kena share kod. Tak faham macam mana nak share tu. Kena share kod. Betul, kena share. Kena share baru dapat perkataan share. Okay. Baru dapat perkataan share. So yang Syifa tengah pakai sekarang ni adalah French Silbab Classic warna baby blue. Warna dia sangat cantik. Yang ni versi tak pakai nikah. Kalau bersih pakai niqab, tarik je letak macam ni. Nampak longgar kan? Jangan risau. Nampak longgar, anda tak perlu ambil peniti, tak perlu nak ambil kerongsang. Just masukkan tangan, ambil tali tadi, adjust balik ikat. Okay. Tarik dekat bahagian muka. Tarik dekat belakang, terus ikat. So dia memang akan terus fit dekat bahagian muka kita. Okay. Penggunaan tali lebih selamat berbanding penggunaan peniti ataupun kerongsang. Okay, lagipun dia macam you all tak perlu nak beli. Tak perlu nak beli asing sebab dia dah memang dijahit dengan bahagian French Silbab ni. Okay, so ini adalah French Silbab Classic warna baby blue. Yang berminat dengan warna baby blue, anda terus boleh lock dekat bahagian komen. Okay, so Syifa berdiri sikit lah. Kok ada nak tengok dekat bahagian belakang. Alhamdulillah, buat masa ni saya dah ada 4 French Silbab Klasik dan sehelai French Silbab Sport. Masya Allah, memang selesa. Tahniah, tahniah. Okay, so ini adalah French Silbab Klasik
warna baby blue, boleh nampak dekat sini. Dia besar, lebar, memang tak nampak bahagian badan kita. Memang tak nampak bahagian badan kita, tutup aurat dengan sempurna dengan French Silk Classic warna baby blue. Okay, seterusnya kita nak share lagi warna-warna yang lain. Teruskan share, teruskan share, cukup 100 view. Kita akan bagi abaya Alfa secara percuma untuk yang bertuah. Okay, mana tahu anda adalah orang yang bertuah kan? Okay, so ini adalah French Silk Classic warna baby blue. Warna baby blue. Okay, so kita nak share lagi warna yang ada. Okay, so ini adalah warna favorite Shifa, fuchsia. Yang ini adalah warna pink fuchsia, warna favorite Shifa. Cantik sangat color dia. Ini dia punya bahagian kain. Anda dapat dua set ni tau. Ini bahagian kain dia. Yang berminat boleh terus lock dekat bahagian komen. Okay, so Shifa nak share cara pakai. So mudah je nak pakai French Silk Classic ni. Just anda terbalikkan dahulu French Silk Classic. Okay, terbalikkan. Kemudian anda terus boleh letak dekat bahagian kepala. Kemaskan punya bahagian awning. Awning jangan risau. Awning dia memang sangat senang nak bentuk. Tak perlu risau. Okay? Teruskan share. Teruskan share sehingga ada perkataan sharer. Dapat perkataan sharer tu, anda layak untuk menang okay, abaya Alfa secara percuma. Letakkan dekat bahagian dagu. Tali kecil ni bawa masuk ke dalam. Ikatkan dekat bahagian atas anggul. Okey, masukkan bahagian tangan. Dah siap. Yang ni versi tak pakai dengan niqab. Kalau anda pakai niqab, nak pakai dia dengan niqab macam mana? Just tarikkan, letak dekat atas bahagian muka. Sekarang ni ramai yang dah berniqab kan? Kita punya artis Nilofa pun dah pakai niqab. Okey, tak kisah. Kalau ada orang tunjuk kepada kebaikan, kita boleh follow, tak ada masalah. Sebab orang tunjuk kepada kebaikan, kita jangan follow benda yang tak baik. Follow benda yang baik, alhamdulillah, kita akan dapat pahala sekali. Okay, so inilah versi pakai dengan niqab. Kalau anda tak nak pakai dengan niqab, letak je dekat bahagian dagu macam ni. Senang, dia memang senang. Anda tak perlu macam nak kena pin ke, nak kena peniti ke. Just tarik je, letak dekat bahagian dagu. Dah siap. Okay, lock pink fuchsia. Terima kasih, Junaida. So, yang ni, Junaida Abdul Rahman. Tahniah. Sebab dapat special hadiah daripada Shifa. Bukan sekadar dapat free postage. Okay, dapat juga hadiah misteri daripada Shifa. Terima kasih, Junaida Abdul Rahman. Okay, sekejap. Shifa tulis nombor handphone sekejap. Okay, so sempena 11 hari bulan 11 ni, kita nak bagi kepada anda percuma penghantaran. Okay, so kalau anda tak nak terlepas percuma penghantaran, cepat. Terus lock dekat bahagian komen. Terus lock dekat bahagian komen. Terima kasih kepada Junaida. Anda dapat French Silk Classic warna pink fuchsia. Cantik sangat pink fuchsia ni. Memang tak rugi. Memang tak rugi ambil. Okay, yang berminat boleh terus lock dekat bahagian komen. Hai Siti Asha. Ashifa, Siti Ashifa. Saya nak warna nude brown Puan Shifa yang pakai tadi. Boleh sayang? Terima kasih share nombor WhatsApp. Okay, so akan dapat juga percuma penghantaran. Kak, saya lock sale reject tu. Saya defkan friends sebab rock-rock tapi seluar yang hantar. Okay, tak apa. Nanti kita bincang tepi eh. Nanti kita PM tepi. Okay, so Zaima fuchsia warna nude brown. Thank you.
Bonda Rizki, jangan risau, nanti kita PM tepi tau. Ya, ada masalah tu tak apa, kita PM tepi, tak ada masalah. Nanti kita settlekan, okey? Yang berminat terus lock dekat bahagian komen. Terus lock je dekat bahagian komen, tak ada masalah. Okey, yang berminat terus lock dekat bahagian komen. So, kita nak share warna-warna yang lain pula. Okey, Bunda Rizki, jangan risau, nanti kita PM tepi. Lepas habis live nanti kita bincang, okey? So, kita Syifa nak share lagi warna yang lain. Warna pink fuchsia ni cantik gila tau warna dia. So, kalau anda nak warna pink fuchsia ni, terus lock dekat bahagian komen sahaja. Okey. So, ini adalah warna pink fuchsia. Warna favourite Syifa. Cantik sangat colour dia. Jangan lupa tau, cukup 100 view kita nak bagi abaya alpha secara percuma. Terus like, terus komen, terus like, terus komen. Okey. Biar perkataan nampak perkataan sharer. Biar dapat sharer. Okey. Okay, hari ni memang offer terbaik punya. Kita bagi offer yang terbaik punya untuk anda. Sempena 11 hari bulan 11 ni. Cuma RM93 sahaja kalau satu. Kalau tiga, RM267. Kalau lima, RM435. Lima ni jatuh harga untuk satu helai ni harga borong, RM87. Okay, memang sangat best. 11 hari bulan 11, anda wajib grab. Wajib dapatkan koleksi Friends Give Up daripada Ashifa. Bukan sahaja dapat menutup aurat dengan sempurna, anda juga dapat saham dekat akhirat nanti. Sebab anda dah pakai pakaian tutup aurat sempurna, dapat pahala. Okay. So, share lagi. Teruskan share. Kita nak share lagi warna. Yang ni warna mint green. Okay. Yang ni warna mint green. Sangat cantik colour dia. Warna mint green. Ini dia punya bahagian kain. Bahagian kain nampak tak ada ropo-ropo dekat situ. Yang ni warna mint green. Yang berminat anda terus lock dekat bahagian komen. Okay. So macam mana cara nak pakai dia? Just terbalikkan sahaja. Okay. Terbalikkan sahaja. Kemudian kita akan letakkan bahagian awning ni dekat atas kepala. Okay. Bahagian kepala. Untuk hari ni kita nak bagi kepada anda harga yang cukup-cukup istimewa. RM93 sahaja untuk satu helai. Kalau anda ambil tiga harga dia jatuh RM89. Kalau tiga, RM267. Hari ni percuma penghantaran untuk anda. Lepas tu, kalau lima lagi jimat. Combo 5 sangat-sangat jimat. Pastikan anda ambil combo 5. Siapa tak ambil combo 5, dia akan rasa menyesal. Okey, sebab combo 5 memang sangat jimat. RM435 sahaja. Okey, lebih baik anda ambil combo 5. Lebih jimat. Okey. Yang ni mint green. Beza tak dengan baby blue tadi? Jangan cakap tak ada beza eh. Dia memang beza sebenarnya. Beza. Kalau baby blue tadi warna dia biru cair. Okay, mint green ni warna dia hijau mint. Okay. Nanti bagi nombor account, saya transfer. Boleh Zaimah, nanti habis live nanti kita bincang PM tepi. Okay, PM tepi. Puan nak colour fuchsia satu. Tahu tadi dah lock dekat atas. Okay sayang Nur Azlina, sorry tak perasan. Sekejap saya tulis balik. Nanti habis live nanti kita PM tepi tau. Nanti kita PM tepi. Fuchsia. Okay, yang Syifa tengah pakai sekarang ni adalah warna mint green. So kalau anda nak warna mint green ni, boleh terus lock sahaja dekat bahagian komen. Terus lock dekat bahagian komen. Warna ni memang sangat cantik. Lembut je colour dia. Sekejap kita pergi dekat sikit supaya you always nampak dengan jelas. Warna dia memang sangat lembut, sangat cantik. Sangat cantik. Yang ni ialah warna mint green. Okay, warna mint green. Dia bukan warna baby blue tau. Dia ada perbezaan colour ni. Yang ni warna mint green. So kita nak bangun sikit. Nak you all nampak dekat bahagian belakang. Sebab ramai orang nak tengok bahagian belakang dia macam mana kan. So Syifa tengok ke bahagian belakang sikit. So yang berminat boleh terus lock dekat bahagian komen. Selain daripada you all boleh contact dengan Syifa, you all juga boleh contact dengan trusted.syifa. So macam kat sini kita ada Mashitah Mas. Okay, boleh contact juga dengan trusted.syifa. Nak tanya apa-apa boleh je tanya diorang. Okay, so ini adalah Friends Jilbab. Klasik warna mint green. Sangat cantik. Dekat belakang tak nampak bentuk langsung. Okay, tak nampak bentuk badan langsung. Memang sangat cantik. Okay, so kalau anda berminat dengan warna mint green yang macam Syifa tengah pakai sekarang ni, boleh terus lock dekat bahagian komen sahaja. Okay, terus lock dekat bahagian komen. Cukup 100 view kita nak bagi abaya alpha secara percuma. Jangan keluar. Siapa keluar rugi.
Ain Aziz, assalamualaikum. Saya dropship Ashifa, berminat boleh terus log dekat bahagian komen. Okey, atau boleh terus contact Ain Aziz ni, tak ada masalah. Okey, macam tu. So, jangan lupa untuk terus like, untuk terus komen, untuk terus share sehingga dapat sharer. Sampai dapat sharer berpeluang untuk dapat abaya alfa secara percuma. Okey. So kita nak share lagi, warna-warna yang available untuk abaya, untuk Fancy Bud Classic 2.0. So warna yang ni ialah warna mint green. Warna dia warna lembut. So siapa yang berminat dengan warna-warna lembut ni, anda boleh terus dapatkan Fancy Bud Classic dekat bahagian komen. Terus lock dekat bahagian komen, okey? Terus lock sahaja dekat bahagian komen. Sempena 11 hari bulan 11 ni, siapa yang lock hari ni, Syifa akan bagi kepada anda percuma penghantaran. Special offer. Special offer untuk petang ni, kita nak bagi percuma penghantaran untuk anda yang komen lock dekat bahagian komen dan terus grab offer hari ni. Okey, harga asal untuk Fancy Bud Classic ni ialah RM169. Okey, RM169, tapi hari ni kita bagi anda RM93 sahaja satu. RM93 sahaja. Kenapa? Sebab kita nak menghargai anda, nak ajak anda, nak support anda untuk tutup aurat dengan lebih sempurna melalui Fancy Bud Classic. Bila anda pakai Fancy Bud Classic, bukan sahaja memudahkan anda untuk bergerak, okey, anda juga dapat tutup aurat dengan sempurna dan nak bersiap pun cepat. Kalau you all nampak, Syifa pakai ni tak sampai 5 minit, tak sampai 3 minit. Sangat cepat. Dah siap. Siap sekali dengan bahagian tudung, bahagian niqab. Kita tak perlu macam nak cari niqab asing, nak cari tudung asing. Semuanya dah dijahit, tersedia. Okey, warna emerald green ni memang warna hot selling. Yang berminat, anda boleh terus lock dekat bahagian komen. Warna ni memang sangat laju. Okay, so siapa yang suka warna emerald green ni, you all boleh terus lock dekat bahagian komen. Okay, terima kasih, terima kasih. Teruskan share, teruskan like. Teruskan share, teruskan like, teruskan komen. Okay, boleh. So kita nak capai 100 view dan kita nak bagi abaya alfa secara percuma. Semalam kita dah bagi dah semalam. Siapa yang tak join live semalam, rugi. Siapa yang masuk keluar, rugi. You all kena stay, barulah layak untuk dapat menang abaya alfa secara percuma. Okay. So cara nak pakai dia memang sangat mudah. Just terbalikkan, letak dekat bahagian dagu, ikat je macam ni. Senang sangat. Lepas tu yang bahagian belakang tu terus tarik, letak dekat bahagian depan. Satu lapis sahaja. Satu lapis sahaja. Okey, Bunda Rizki, jangan spam dekat sini tau. Nanti kita PM tepi, tak ada masalah. Benda boleh settle, okey? Nanti kita PM tepi. Jangan spam dekat sini sayang. Jangan spam dekat sini. Nanti kita bincang lepas habis live. Sekarang ni tengah buat live lagi. Nanti dah habis live nanti kita bincang. Tak ada masalah. Benda boleh settle, okey? Macam tu. Okey, relax je. Jangan risau, insya-Allah kita boleh settle, tak ada masalah. Siapa yang kenal Syifa mesti tahu macam mana cara Syifa handle kan. Jangan risau, jangan spam dekat sini, okey. So sekarang ni sebab kita nak share offer yang kita ada untuk hari ni 11 hari bulan 11. Okey. So siapa yang berminat untuk grab offer hari ni, harga special kita nak bagi RM169 harga asal, tapi kita nak bagi hari ni RM93 sahaja. Cantiknya emerald green ni memang sangat cantik. Siapa tak ambil rugi. Yang ni warna gelap. Siapa yang suka warna-warna gelap, anda boleh dapatkan Fancy Bud Classic warna emerald green. Okey, anda nak tutup bahagian dagu boleh, tak nak tutup bahagian dagu boleh, nak pakai dengan niqab pun boleh, tak ada masalah. Memang sangat senang, simple step saja. Tak perlu nak pakai kerongsang, tak perlu nak pakai peniti, just ikat-ikat je settle. Okey, so ini adalah dia punya bahagian belakang. Kot-kot ada nak tengok bahagian belakang ke? Okey, so ini dia punya bahagian belakang. Yang berminat, anda boleh terus lock dekat bahagian komen. Dekat bahagian komen, terus sahaja lock dekat bahagian komen. So, ini adalah pandangan belakang. Memang tak nampak bentuk badan langsung. Tak nampak kita punya lekuk-lekuk badan.
Kenapa? Sebab kita buat cutting dia besar. Kalau anda boleh nampak dekat tepi ni, cutting dia memang besar. Sebab cutting besar ni lah, dia dapat menutup aurat badan kita dengan sangat-sangat bagus, dengan sangat-sangat terperinci. Maksudnya orang tak akan dapat tengok kita punya bentuk badan. Warna ni ialah warna emerald green. Yang berminat anda boleh terus lock dekat bahagian komen. Hari ini RM93 sahaja, percuma penghantaran. Kalau anda ambil 3, RM267 percuma penghantaran juga. Kalau anda ambil 5, RM435 percuma penghantaran juga. Okey. So memang sangat-sangat berbaloi untuk anda grab offer hari ini. Okey, pastikan anda terus share, terus log, terus komen dekat bahagian komen. Okey. Memang sangat cantik. Siapa tak ambil warna emerald green ni rugi tau. Rugi sangat siapa tak ambil warna emerald green. Dia adalah warna-warna gelap. Okey, warna-warna gelap. So kita nak share lagi warna-warna yang lain. Nanti pergi hantar, tak siap lagi. Okay, pus laju datang pick up. Dah packing dah, tapi tak print lagi dia punya order. Nanti kena pergi hantar sendiri dekat lagi. Baru masuk Syifa, terima kasih. Tak apa, tak apa. Hai Azian Yusmi. Yang dah masuk tu biar perkataan ada share. Biar ada share. Share tu macam mana nak dapat perkataan share tu, kena share banyak-banyak baru dapat. Okay? Yang tu bukan Syifa yang bagi, yang tu Facebook yang bagi. Dia yang detect kita share banyak ke tak. Okay? Okay, so kita nak share lagi warna-warna yang ada, warna yang lain. Okay, kita ada warna bison berry. Warna bison berry. Kalau tadi warna mulberry kan, yang ni kita ada warna bison berry. Warna bison berry ni warna purple pekat. Dia adalah kategori warna gelap juga. So kalau anda suka warna gelap, boleh dapatkan warna bison berry ni juga. Warna dia pun sangat cantik. Warna gelap, warna terang, warna gelap, warna pekat. Okay. So cara nak pakai dia senang sahaja. Jangan lupa tau, cukup 100 view kita nak bagi abaya apa secara percuma. Okay, jangan masuk keluar. Siapa masuk keluar rugi tau. Stay je, stay. Cukup 100 view kita akan bagi abaya alpha secara percuma. Pastikan nama anda tu ada perkataan share. Okay, so yang ni ialah warna purple bison berry. Tarik ke depan dan share. Terima kasih Ana Farhana. Tengok tu dah dapat kan perkataan share. Terus Facebook bagi. Thank you. Okay, ini kalau kita nak pakai dengan niqab, senang je, simple je cara pakai dia. Okay, masukkan tangan. Okay. Cantik kan? Simple sahaja. Simple design tapi sangat bagus untuk menutup aurat kita dengan sempurna. Yang berminat anda boleh terus lock dekat bahagian komen. Terus lock je dekat bahagian komen. Okay, yang Syifa pakai ni ialah warna mulberry. Yang ni warna mulberry, sangat cantik colour dia. Yang berminat anda boleh terus lock dekat bahagian komen. Nak pakai dengan niqab boleh, tak nak pakai dengan niqab pun boleh, tak ada masalah. Okay, so dia punya kelebaran memang sangat besar, sangat lebar. Dapat cover aurat kita dengan sangat sempurna. Orang kurus boleh pakai, orang gemuk pun boleh pakai. Tak ada masalah. Yang berminat, anda terus boleh lock dekat bahagian komen. Okay? Terus je lock dekat bahagian komen. Kita buat fresh bud klasik ni bertujuan untuk melindungi aurat kita 100%. Okay? Supaya aurat kita terlindung dengan sangat baik. Bahagian muka okay, bahagian tangan okay. Gerak-gerak pun, tangan stay lagi okay. Okay? Tengok ikat luar Syifa. Kalau nak ikat luar pun boleh. Sekejap lagi kita share. Ada yang request nak ikat luar. Tak ada kata share. Comel. Tak ada kata share. Dia kena share banyak-banyak baru dapat share tu. Tu yang Facebook yang bagi. Facebook yang bagi. Kalau dia tengok kita share banyak-banyak kan, baru dia akan bagi. So kalau nak bagi keluar perkataan share tu, kena share banyak-banyak dulu. Okay. Up. Terima kasih Asmayati. Okay, jom kita nak share macam mana cara ikat luar. Ikat dekat luar.
sikat dengan kat luar ni pun cantik juga bila kita pakai. Dia pun lebih lebih mudah lah, lebih mudah, lebih cepat nak bersiap. Kalau kita nak keluar tu, tiba-tiba suami hon kan, nak cepat sangat kan, kita boleh je masukkan kereta, ikat dalam kereta pun tak apa. Tak ada masalah. Yang berminat terus lock dekat bahagian komen. Okay, anda boleh lock dekat bahagian komen. Hari ni, malam ni, hari ni adalah hari terakhir untuk anda berpeluang nak grab, nak grab Fancy Bike Classic secara harga yang affordable, harga yang mampu milik. Okey, lupa kalau kita nak pakai ikat luar, you all tak perlu nak terbalikkan. Okey, tak perlu nak terbalikkan. Just letak je dekat bahagian kepala macam ni. Okey. Tali dia ni keluar. Tali keluar. Bahagian ikat. Ambil tali kecil ni. Nampak tak Syifa tengah tarik tali kecil ni? Tali kecil tau. Yang ni tali kecil ni. Alah, cantik pula warna merah ni. Warna merah Mak Ngah ni memang cantik lah. Ikat dekat atas sanggul. Kenapa dekat atas sanggul? Sebab dia ada tempat dia nak bergantung. Okay, masukkan tangan. Okay. Kemudian yang ni you all kena ikat tepi. Lipat sikit. Okay. Dah siap. Mudah tak? Mudah ke? Mudah sangat. Yang ni warna merun. Yang berminat dengan warna merun ni, anda terus boleh lock dekat bahagian komen. Memang sangat cantik warna ni. Warna merun. Okay, yang ni warna merun. Yang berminat dengan warna merun, merah hati, anda boleh terus lock dekat bahagian komen. Kalau nak tutup dahi pun boleh. Nak tutup dahi, nak tutup kening kan? Macam ni je. Dia akan jadi macam kita pakai nikap full. Okay, lipat sikit. Tarik pergi belakang. Yang ni merah apa? Yang ni merah merun. Merah hati. Merah hati. Bukan red chili tau. Red chili yang lain. Red chili yang ni. Red chili yang ni. Yang ni red chili. Yang Syifa tengah pakai ni warna merun. Warna dia beza. Bayar tu berapa ya kat Syifa? RM1,79. RM3,207. RM5,295. Pakai macam ni pun cantik. Ya, cantik sangat. Berminat boleh. Yang Abaya pun kalau berminat, Nurul Huda boleh lock dekat bahagian komen. Okay. So, ini adalah warna merun. Yang ni red chili. Yang berminat boleh terus lock dekat bahagian komen. Cantik warna merun. Style ni kap pun cantik. Ya, betul. Cantik. Terus grab. Terus grab. Okay. Hari ni offer RM1,93, RM3,267, RM5,435. Saya dah ada warna merun. Betul. Tasha dah ada warna merun. Sangat cantik warna merun. Dan red chili. Dua-dua colour tu memang cantik. Memang cantik warna merun tu. Okay. So, kita nak tunjuk warna-warna yang available. Yang masih ada. Okay. Yang berminat, anda boleh lock dekat bahagian komen je. Okay. So, kita ada warna royal blue. Okay. Yang ni warna royal blue. Bahagian kain dia. Ini bahagian kain dia. Warna royal blue pun sangat cantik. Warna royal blue. Yang berminat, anda boleh terus lock sahaja dekat bahagian komen. Okay, warna royal blue. Kemudian kita ada warna soft merc. Warna ni hot berapi ni. Laju juga warna ni. Warna ni warna soft merc. Soft merc ni warna dia macam mana? Macam warna peach. Tapi dusty. Warna dusty peach. Okay. Soft merc nama dia. Kemudian kita ada warna. Ini warna apa eh? Warna soft pink. Soft pink. Pink lembut. Okay, warna flamingo. Siapa suka warna flamingo? Cantik gila kalau ni flamingo.
Okay. Kita ada warna dusty pink. Yang ni dusty pink. Kalau you all nak request nak warna apa-apa, boleh tulis dekat bahagian komen. Dusty pink. Kemudian kita ada warna hitam. Yang ni warna hitam black. Hitam. Warna hitam pun dah tak banyak dah stok. Boleh terus lock dekat bahagian komen. Kemudian kita ada warna salmon. Salmon ni available untuk 1.0 sahaja. Untuk 1.0 sahaja. Okay. Warna salmon. Kemudian kita ada warna putih. Okay. Siapa yang suka warna putih, anda boleh lock dekat bahagian komen warna putih. Kita ada warna dark grey. Warna blue black dah habis tau. Warna blue black dah habis. Okay. Yang ni warna dark grey. Yang berminat boleh terus lock dekat bahagian komen. Kemudian warna yang terakhir kita ada ialah warna teal. Yang ni warna teal. Siapa suka warna teal ataupun deep turquoise, boleh lock dekat bahagian komen. Nak Syifa pakai warna apa-apa pun boleh request. Okay. Warna deep brown. Memang cantik kali ni. Cantik sangat. Yang berminat anda boleh terus lock dia dekat bahagian komen. Teruskan share. Okay. Cukup 100 view. Kita nak bagi abaya alfa secara percuma. Nombor tu lah. Nombor tu tadi. Flamingo yang cantik banyak. Yang cantik banyak yang suka saya dah ada. Cantik sangat. Tunjuk warna mint. Okey boleh. Lock black. Thank you Junaida. Tambah warna black. Junaida tambah warna black. Thank you sayang. Syifa dah tunjuk. Syifa, warna flamingo dengan salmon mana lawa? Flamingo. Flamingo lawa sangat-sangat. Flamingo. Warna flamingo sangat lawa. Okay, so ada 48 view. Cepat, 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 cepat. Terus naikkan view. Mint green. So, yang ni nak suruh you all nampak perbezaan colour. Okay, yang ni emerald green, yang ni mint green. Nampak eh perbezaan colour dia. Yang ni warna hijau lembut. Yang ni warna hijau pekat. Yang ni warna mint green. Dia bukan warna baby blue. Ada yang cakap tak ada beza pun baby blue dengan mint green. Ada beza sebenarnya. Yang ni warna baby blue, yang ni warna mint green. Nampak tak perbezaan colour dia? Nampak kan? Tona dia berbeza. Okay, so nak share warna mint green. Ada yang request nak tengok warna mint green? Okay, so kita nak pakai style, tak payah nak terbalikkan. Okay, kemaskan bahagian niqab dahulu. Masukkan bahagian tangan. Okay. So bahagian awning ni lipat sikit. Tarik letak dekat belakang. Memang sangat mudah. Macam tu. Kalau tak suka nampak kening, tak suka nampak bahagian dahi, anda boleh buat macam ni. Tarik, bawa ke depan. Sini, betulkan bahagian niqab dia. Tarik pergi ke belakang. Dah siap. So, tak nampak bahagian kening. Dah boleh jadi macam niqab satu layer dah. Tak perlu kita nak beli niqab asing. Dah boleh pakai macam ni je. Okay. So, ini adalah warna mint green. Warna mint green. Nak tengok dekat bahagian belakang ke? Ini bahagian belakang dia. Saya nak tengok warna hijau min. Cuba tunjuk beza ungu dua-dua gelap tadi. Grey dan hitam. Patty Bidin. Thank you sayang Patty Bidin.
Sekejap, tulis order untuk patty bidding sekejap eh. Thank you Patty. Syifa dah simpankan warna dark grey dengan hitam. Okay, nak tengok beza warna. Warna. Dia dah tengok ke dekat belakang tadi? Yang ni versi warna mint grey. Nak ikat ni, kena ikat elok sikit lah. Syifa main ikat je. Okay, boleh. Okay, jom. Syifa nak share tadi warna ungu gelap. Ada yang request nak tengok warna ungu gelap. Perbezaan colour dia. Yang ni warna warna bison berry. Yang ni warna mulberry. Okay, nampak tak? Perbezaan colour. Bison berry dengan mulberry. Siapa suka warna gelap, boleh ambil warna bison berry. Siapa suka warna terang, boleh ambil warna mulberry. Dua-dua colour ni cantik. Warna bison berry ni memang sangat laju. Antara warna bison berry dengan mulberry, mana yang lagi ramai orang ambil? Banyak orang ambil warna bison berry. Purple pekat. Okay, ni perbezaan colour. Okay, so tadi ada yang request nak tengok warna mint green. Yang Syifa tengah pakai sekarang ni ialah warna mint green. Okay, warna mint green. Yang ni versi tutup ni niqab. Kalau tak nak tutup, tak nak pakai, boleh pakai macam ni je. Tak ada masalah. Boleh je. Dapat tengok tak Junaidah Abdul Rahman? Kak Ju dapat tengok tak tadi warna ungu tadi yang Syifa share warna ungu? Okay. So Syifa nak pergi kepada warna yang lain. Ada yang request nak tengok warna flamingo tadi kan? Warna flamingo. So Syifa share warna flamingo. Warna flamingo ni sangat cantik. Flamingo. Yang ni warna flamingo. So, nak nampak, nak tengok tak perbezaan flamingo dengan fuchsia, dengan dusty pink. Yang ni dusty pink, yang ni flamingo. Flamingo ni warna dia macam salmon pekat. Yang ni dusty pink ni pink belacan. Okay, yang ni flamingo. Dia tunjuk cara ikat luar eh. Yang berminat boleh terus log dekat bahagian komen. Hari ni harga dia RM93 sahaja. RM93 free postage kalau satu. Kalau anda ambil 5 lagi jimat RM435 sahaja. Satu tu jatuh RM87. Okay. Lock purple pekat satu lagi. Okay, thank you, thank you. Kak Junaidah, cantiknya warna dia. Cantik sangat. Lock grey dan warna hitam dah lock dah. Thank you, Patty Bidin. Dah lock dah untuk anda. Thank you, sayang. Dah lock dah. Okay. Warna. Okay. Untuk patty bidding, Syifa dah lock lah tadi. Warna black dengan dark grey. Thank you, thank you. Yang berminat boleh terus lock dekat bahagian komen. So, ini warna flamingo. Warna dia sangat cantik. Warna dia macam salmon gelap macam tu. Okay, so ini adalah versi kalau anda suka nampak dahi. Yang tak kisah apa pasal dahi tu, so you all boleh pakai macam ni. Tapi ada orang macam tak suka nampak dahi kan. Yang ni versi kalau tak pakai niqab. Sekejap eh, niqab.
Ha, macam tu. Yang ni kalau ada, anda tak pakai dengan niqab lah. So dia nampak macam ni. Dia macam anda pakai shawl messy style tu. Okay. Kalau nak pakai dengan niqab, nak tutup bahagian dahi ni, just buka balik. Tutupkan bahagian dahi. Okay. Ikat dekat bahagian belakang. Yang berminat boleh terus lock dekat bahagian komen. Okay. So ini ialah flamingo versi tak tutup kening. Versi tutup kening. Syifa akak lock 3 pasang tu, harap maklum. Ya, yeah, Syifa Syifa dah tulis dah untuk akak. Okay, so akak Ju pilih Fuchsia Bison Berry Black. Fuchsia Bison Berry Black, semua Syifa dah lock. Sabah Sarawak free post juga ke? Free post juga. Warna apa ni? Yang ni warna flamingo. Cantik colour dia. Okay, Sabah Sarawak pun free postage. Yang berminat boleh terus lock dekat bahagian komen. Warna apa ni? Yang ni warna flamingo. Thank you. Syifa dah simpankan untuk akak 3 colour, Fuchsia, Bison Berry dan juga Black. Thank you. Cukup 100 view kita nak bagi Abaya Alpha secara percuma. Okay. Post Sabah Sarawak berapa sih? Free postage untuk hari ini kita bagi penghantaran percuma. Yang berminat nak grab, hari ini kita nak bagi percuma penghantaran untuk anda. Okay, percuma penghantaran untuk anda yang grab hari ini. Ada yang nak request Syifa pakai warna apa-apa lagi tak? So yang ni warna flamingo. Warna flamingo. Okay. Yang ni pakai messy style. Okay, warna flamingo. So yang berminat anda boleh terus lock dekat bahagian komen. Okay. Terus je lock dekat bahagian komen. Cukup 100 view kita nak bagi Abaya Alpha secara percuma. Okay, flamingo. Post Sabah Sarawak berapa free saja. Untuk hari ini kita buat offer free postage untuk penghantaran. Yang berminat boleh terus lock dekat bahagian komen. Ada yang nak request warna dark grey. Okay, jap. Kita ambil warna dark grey. Okay, ini adalah warna dark grey. Lock flamingo satu. Boleh. Thank you. Jap. Cuba lock dulu. Takut lupa. Lock. Cepat warna flamingo tu. Memang cantik. Saya dah ada. Color lain ada lagi? Ada lagi. Nerfatini. Harga berapa? Satu helai. Warna dark blue ada tak? Warna dark blue dah habis. Satu helai 93. Tiga helai 267. Lima helai RM435. Okay, Nuraini. Thank you Kak Nuraini. Lock warna flamingo. Warna flamingo ni memang sangat cantik. Memang tak rugi. Siapa dah dapat warna flamingo ni, memang tak rugi. Cantik sangat colour dia. Dark blue ada tak? Mana dark blue dah habis. Rohana Muhammad Som. Fuchsia Red Flamingo. Okay. Fuchsia 6703817. Red Fuchsia Flamingo. Memang cantik-cantik lah colour Kak Rohana pilih ni. Syifa, lot 3 tu dah maklum dah. Okay, thank you. Cantik warna Kak Rohana pilih tu, semua cantik-cantik. Semua cantik-cantik colour Kak Rohana pilih. Tahniah. Okay. 267 je kalau 3. Dan kita bagi lagi kepada anda percuma penghantaran. Hari ni percuma penghantaran. Yang berminat boleh terus lock dekat bahagian komen. Lawa sangat ke Syifa? Wow, warna flamingo tu lawa sangat ke? Lawa sangat. Siapa tak? Siapa yang tak ambil warna flamingo tu memang rugi. Cantik sangat. Warna flamingo tu banyak batch dah kita buat. Dah lebih lah 2,000 helai terjual. Memang laju gila warna flamingo tu. Merun ada tak? Merun ada sayang. Warna merun pun ada. Cantik sangat warna merun. Yang berminat boleh terus lock dekat bahagian komen. Nak tengok Syifa pakai warna? Dia sejuk je warna dia. Betul Kasma. Thank you Kasma bagi feedback.
Okey. Siti Pak Ijah Saleh, warna merun ada tak? Warna merun ada sayang. Tadi Syifa baru je pakai tadi warna merun. Okey, mana warna merun? Ah, yang ni warna merun. Warna merun. Yang berminat dengan warna merun, anda boleh terus log dekat bahagian komen. Siti Pak Ijah Saleh, yang ni warna merun. Syifa dah pakai dah tadi. Ah, warna merun ada lagi. Yang berminat boleh log dekat bahagian komen. Merun pun dah tak banyak sebenarnya. Merun ada lagi. Thank you, thank you. Cukup 100 view kita nak bagi Abaya Alfa secara percuma. So ini warna dark grey. Yang berminat dengan warna dark grey boleh terus lock dekat bahagian komen. Dan yang ni bersih nampak bahagian kening. Kalau you all tak suka nampak kening, tarik je letak dekat sini. Ikat kat belakang. Senang je. Tak perlu beli nikat asing. Nak tengok merun? Okay, boleh, boleh. Sekejap lah, Syifa buka yang ni. Kita pakai merun. Okay, yang ni merun. Terima kasih Ina Diana dah dapat dah parcel. Alhamdulillah. Semalam baru pergi tanya. Semalam pergi tanya. Tengok dekat sistem tak ada kan? Tak ada. Tapi sebenarnya dia dah hantar dah. Cuma tak update dekat sistem sebab pos laju. Barang banyak sangat. Lepas tu kan COVID sekarang kan? Banyak masalah sikit lah. Tapi jangan risau. Barang yang order tu still lagi dapat. So kalau tak nak pakai nikah, kalau nak tutup dahi, tak nak bagi nampak kening, so boleh je buat macam ni. Okay, so ini adalah warna merun. Sangat cantik colour dia. Okay, warna merun. Yang berminat boleh lock dekat bahagian komen. Yang ni bersih. Kalau tak nak bagi nampak kening lah. Thank you, thank you. Kalau suka pakai macam style biasa, terbalikkan dulu. Terbalikkan je dulu. 62 dah. 62 view dah. Okay, cukup 100 view kita nak bagi Abaya Alfa secara percuma. Kepada yang ada perkataan sharer tu. Sharer, sharer. Kita akan bagi 69. Sikit lagi. Stay. Jangan keluar. Stay. Cukup 100 view kita nak bagi Abaya Alfa secara percuma. Kepada yang bertuah. Okay. Lock merun. Thank you. Sekejap. Kita siapkan dulu pakai. Stay. 78. Stay. Terus share. Moga bertuah. Terus share. 84. Share. Okay, stay. You all kena stay tau. Stay. Okay, lock Pak Ijah. Thank you, Pak Ijah. Up. Thank you. Sharer. Siapa yang ada perkataan sharer tu, dia akan dapat. Dia pasti dapat. Terima kasih Pak Ijah. Syifa dah simpankan warna merun untuk Pak Ijah. Siti Pak Ijah. 99. Okay, 103. Alhamdulillah. Cepat. Admin. Kita tunggu admin. Up lagi. Admin. Mana admin ni? Kita tunggu admin umumkan siapa yang bertuah. Okay. Tak ada share. Assalamualaikum, selamat petang sis. Okay. Admin mana admin? Share. Share lagi. Stay lagi. Mana admin kita ni? Keluar. Dah screenshot dah. Thank you. Okay, done share. Lock grey. Thank you Darwisha.
Silakan di Islamnya. Pindahkan. Tak naik perkataan Sharon, iya ke? Stay. Alhamdulillah. Okey, jap kita tunggu admin umumkan eh. Admin umumkan. Damsyat, thank you. Dah nampak perkataan Sharon, thank you. Sekejap kita tunggu admin. Thank you yang dah share, thank you. So kita dapat tadi 107 kita dapat, 111 pun kita dapat. Sekejap eh, tunggu admin bagi tahu. Lock screen. Thank you Kak Aida dan Risha. Okey, kita dah simpankan untuk awak. First share sampai keluar share, tak ada perkataan share. Ya ke? Allah Akbar. Thank you kejap. Tak apa. Duduk kejap tau. Teruskan share. Okey. Yang berminat untuk dapatkan fresh sebab klasik hari ni ada offer. Thank you. Suara tak dengar Syifa. Test. Saya macam mana? Share sebab kita dah nak end live dah. Kita nak tunggu admin umumkan. Okay, thank you. Teruskan share, teruskan komen. Komen je. Okay, komen je. Stay. Sebab kita admin kita tengah prepare ni. You all stay je. Lepas tu komen. Jangan stay saja. Komen. Biar ada perkataan dekat situ. Okay, komen je. Sekejap lagi admin akan bagi tahu siapa yang menang. Okay, thank you Ina Diana, thank you Agus lamanya, thank you Kasma, thank you Ina Diana. Okay, so untuk hari ini adalah hari yang terakhir kita buat offer untuk 11 hari bulan 11, satu helai RM153 sahaja, tiga helai RM267, lima helai RM435. So yang berminat anda boleh terus lock dekat bahagian komen. Hari ini special untuk anda. Siapa yang lock hari ini, kita nak bagi percuma penghantaran untuk anda. Okay. So siapa yang minat tu, anda terus boleh lock dekat bahagian komen. So terima kasih yang dah lock. Sebab yang dah lock hari ini, kita akan bagi kepada anda percuma penghantaran. Memang sangat best. Percuma penghantaran untuk anda hari ini. So ini adalah warna merun. Yang berminat tengok warna merun tadi, Syifa bangun sikit. So ini adalah kalau kita tengok pandangan daripada belakang. Yang berminat untuk dapatkan offer hari ini 11 hari bulan 11, anda boleh terus lock sahaja dekat bahagian komen. Okay. Hello, Sam. Rosie Rose, okay. Okay, admin dah pilih. Dapat kepada Rosie Rose. Terima kasih Kak Rosie. Terima kasih. Tahniah. Tahniah Kak Rosie Rose. Rosie Rose tahniah. Anda dapat Rosie Rose. Namanya adalah Rosie Rose. Kak Rosie Rose ni memang loyal customer Ashifa juga. Tahniah. Okay. So Ashifa nak end live dekat sini. InsyaAllah malam ni kita akan sambung lagi. So kita akan buat dekat rumah. Yang berminat boleh terus lock dekat bahagian komen. Mungkin petang ni akan ada lagi, InsyaAllah. Okay, so terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum. Bye. Tahniah kepada Kak Rosie Rose.